guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So hari ni Fitra nak buat eco shop. Sebab tadi Fitra keluar dengan family kejap, pergi kedai RM2 nak beli barang. Tapi Fitra tak turun, adik Fitra je yang turun. Sebab dia nak beli barang dia saja. Saya tak beli sebab tak tahu nak beli barang apa tu, okay. Lepas tu, so kat sini ada dua plastik tapi yelah kan, dah terabur dah. So tak apa, kita dah campur-campur barang dah pun. Okay, lepas tu jap. Okay, barang yang first kali adalah barang ni. Nampak tak? Pencil Creti ni ada 10 pieces. Nampak tak? Jap kan saya ambil. Sebab saya nak tengok kat mana. Nampak tak? Kat belakang ni ada warna biru. Dalam ni ada 10 pieces. Korang boleh beli kat kita Eco Shop je. Dia RM2, okay. Harga dia RM2. Semua RM2. Okay. Lepas tu yang ni Ayah Fitra belikan. Ayah Fitra belikan pula. Ayah Fitra punya barang. So yang ni bateri. Bateri kedai RM2 punya. Ada 8 pieces bateri, memang berbaloi kalau korang beli dia kat kedai RM2. Lepas tu, Ayah Fitra beli insulation tape. Sorry kalau salah cakap. Nampak tak? Insulation tape. Fokus. Sorry tak kalau korang tak nampak, okay? Lepas tu, adik Fitra beli pemadam ni. Nampak tak pemadam ni? Pemadam ni adalah adik Fitra punya juga. Sama dengan yang ni. Pemadam ni sama dengan pemadam yang ni. Sama je kotak dia. Cuma dia punya pemadam jenis lain. Nampak kan? Dia nampak kan? Lepas tu, adik Fitra beli skincare baby white. Dalamnya ada 50 pieces. So, kalau korang tutup, buka, nampak macam ni. Sorry kalau tak buka sebab takut adik saya marah. Sebab adik saya tu garam sangat. Dah. Lepas tu adik saya beli yang ni, water game. Of course, saya tahu, of course. Dulu waktu kecil-kecil dulu, saya pernah main water game ni. Nampak tak? Waktu kecil-kecil dulu saya pernah lah main water game ni. Sebab biasalah budak kecil dulu kan, dia main asyik-asyik main water game ni. Memang best dia. Sampailah sekarang ada lagi water game ni. Jom kita buka. So, kalau kita pegang memang berat dan macam dia punya rasa pun macam pun. Belakang dia macam pun and depan dia pun macam pun. Tapi depan dia macam ni lah, ada air main. Sebenarnya bukan phone tau, ni game. Apa tak? Okay, pas belakang ni macam kamera. Tu bukan kamera tau. Dia ada macam tu, nampak tak? Okay, so jap, saya nak buat something. Dah tiba kan? Tiba kan saya ni kan? Lepas tu Fitra beli. Adik Fitra beli yang ni. Baju hujan. Tada! Adik Fitra beli baju hujan sebab kalau waktu hujan, kalau kita nak keluar ke pergi kedai, kalau time hujan, Fitra akan pakai ni kot. So, yang ni untuk saya, yang ni untuk adik saya, yang ni untuk adik saya juga. Okay, dia warna pink. Sebab perempuan punya warna pink, laki punya warna biru. Ha, okey. RM2 saja. Lepas tu Fitra beli stiker lollipop and stiker love. Kau boleh nampak kan? Nampak tak? Stiker, adik Fitra beli stiker. Lepas tu ada lagi. Dan ini barang makanan pula. First adik Fitra beli gula-gula Miko. Ya. Nampak tak? Dia punya dalam dia macam ni.
Dalam dia macam tu. Depan dia macam ni. Lembu, lembu, lembu. Okey. Sekejap. Lepas tu ada kita beli koko mas. Kita rasa kita dah lama dah tak makan koko mas ni. Sebab saya rasa dah setahun dah kot saya tak makan koko mas. Saya rasa je lah. Saya pun tak tahu. Okay. Dapat tak? Ada 10 pieces koko mas dalam ni. Okay. Lepas tu kita... Lepas tu ada kita beli... chewing gum. Ada kita beli bubble gum. Okay. Ada kita beli Apollo. Apollo ni ada banyak pizza jugalah. Tapi saya malas nak kira. Lepas tu nabati. Nabati ada 3. 1, 2, 3. 3-in-1 punya. Relakkan lah makan 3-in-1. Kita orang makan jarang je. Sekali-sekala je makan 3-in-1. Lepas tu, ada kita beli chewy stick candy. Chewy stick candy ni macam lollipop. Ya, macam lollipop. Dulu kita makan, sekarang kita dah tak makan. Tapi tak tahulah kalau kita lapar, kita makan je lah. Lepas tu, lagi tu barang. Okay, tu je barang kita. Tak adalah macam... Ada dah banyak sangat barang Fitra. Ada makanan and Fitra beli makanan dengan barang-barang persekolahan dia lah. Macam tu main-mainan. Ha, macam tu lah. Okay. So, tu sahaja untuk video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, comment and share this video. Next time, kita akan buat video baru lagi. Video apa-apa lagi, okay? So, bye.